Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita mau menerokai firman di Mazmur bab ke-9 ayat 1 sampai ke-14 tentang menjadi boleh diterima di sisi Tuhan. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, apabila kami datang kepadamu, kami berdoa supaya Tuhan mengkurniai kami hikmat, supaya kami boleh memahami akan firman-Mu. Bantulah kami lebih dekati Tuhan. Bantulah kami biar Yesus Kristus menjadi Tuhan jiwa kami. Hidup kami penuh dengan makna dan juga arah. Sebab ada kewujudan dan peringatan Tuhan, bimbingan Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita memulai penerokaan firman dalam membaca akan firman Tuhan. Mazmur 19. Mazmur Daud untuk memimpin wujud Mazmur Daud. Langit mencerita kemuliaan Allah. Cakrawala memberitahu kaya tangannya. Hari demi hari langit menyampaikan berita. Malam demi malam langit memberikan pengetahuan. Tiada kata-kata atau bahasa yang diucapkan. Tiada suara yang kedengaran. Namun beritanya tersebar ke seluruh dunia dan pesannya sampai ke hujung bumi. Allah membuat kemah di langit untuk matahari. Matahari terbit seperti pengganti lelaki yang keluar dari biliknya, seperti atlet yang gembira untuk memulakan pertandingan. Matahari terbit dari satu hujung langit dan beredar ke hujung yang lain. Tiada sesuatu pun yang dapat menyembunyikan diri daripada panasnya. Hukum Tuhan itu sempurna dan menyegarkan jiwa. Peraturan Tuhan dapat dipercayai dan memberi kebijaksanaan kepada orang yang tidak berpengalaman. Berita Tuhan itu adil dan memberi sukacita. Hukum Tuhan itu murni dan menerangi fikiran. Berbakti kepada Tuhan adalah baik dan akan kekal selama-lamanya. Penghakiman Tuhan adil dan selalu benar. Semuanya lebih berharga daripada emas, lebih berharga daripada emas murni. Semuanya lebih manis daripada madu, lebih manis daripada madu murni. Hukum-hukum itu memberi amaran kepada hamba-Mu. Orang mendapat ganjaran dengan mentaatinya. Tiada seorang pun sedar akan kesilapannya. Ya Tuhan, bebaskanlah aku daripada kesalahan yang tersembunyi. Jauhkan hamba-Mu daripada dosa yang disengajakan. Jangan biarkan dosa menguasai aku, maka aku akan sempurna. Dan bebas daripada kesalahan besar, semoga kata-kata mulutku dan fikiran hatiku berkenan kepadamu yang Tuhan perintah, peruntung dan pentebusku. Kawan-kawan dan saudara-saudari, di dalam Mazmur yang 19, data belakang ataupun di sebalik teks, di mana kita ketahui puisi yang indah ini menunjukkan dengan baik manfaat, mentumpukan perhatian penterjemahan dalam bentuk akhir teks dan bukan hanya pada seorang sejarah komposisi atau isu-isu tragika bekto. Struktur Ibrani asalnya Mazmur Binda Legavi. Mazmur kepunyaan Daud menunjukkan keindahan puitis yang sukar diterjemahkan. Sekurang-kurangnya dua Garrett yang jelas ditampilkan di sini. 5 ayat pertama membentangkan kepujian yang indah kepada pencipta. Perkataan Ibrani untuk menyatakan mesabarik kata kerja pure imperfect masculine jamak membawa konotasi programasi aktif. 3 ayat seterusnya mengandung perayaan yang tersusun rapi tentang Torah Yahweh. Kawan-kawan dan saudara-saudari, 5 ayat terakhir, ayat 10 sampai 16, terus memberi perhatian kepada Torah, tetapi memberi tumpuan kepada kepentingan bagi pemajmur itu sendiri. Frasa Ibrani, Abdekar, hamba-Mu dalam ayat 11, menunjukkan hubungan pribadi pemajmur dengan Yahweh sebagai hambanya yang tuntut kepada Torah, yaitu perundangan Tuhan. Dua pembahagian pertama dengan jenis yang sangat berbeza
dan masing-masing lengkap dengan sendiri. Booking telah menjadi komposisi berasingan yang bertujuan untuk dua jenis penyembar atau keperluan jemaat yang berbeza. Istilah kavor kemuliaan dalam ayat pertama dan jur batu karang dalam ayat 14 mengungkapkan konsep ideologi utama dalam teks ini. Hasil karya dicampur tidak lebih daripada membawa potongan-potongan ini bersama-sama ini kini menyaksai sumber genap Tuhan dan kepentingannya. Kawan-kawan, kita ketahui perkataan Tehilliah itu digunakan sebagai perkataan nama family tunggal yang bermaksud pujian yang menjadi perkataan mazmur dalam bahasa Ibrani. Torah, kata nama feminin tunggal bermaksud hukum pengajaran yang menjadi fokus bagian yang kedua mazmur ini. Samain, kata nama maskulin jamak bermaksud langit yang menjadi subjek bahagian pertama mazmur. Ayat yang pertama, langit menyatakan kemuliaan Tuhan. 1 sampai ke 6. Sebuah bikora yang indah dan hiastik membuka puisi ini langi Hashamayin maskurun pura menyatakan masa beri kata kejapiu partisip maskura pura dari arka. Kemuliaan gevor maskura singkura konstruk Allah. Kayar ase maskuring singular konstruk dari arka. Tangannya mengumumkan majid kata kerja hifiu partisi masculine singular dari arka. Cakrawan haraki masculine singular dengan artikel. Kawan-kawan dan saudara-saudari, dua hari yang dinyatakan oleh langit, kemuliaan, kevod berkaitan dan konsep kehormatan dan keagungan ilahi. Allah dan fakta bahawa langit, yaitu kubar langit, lagar menunjukkan yang bentangan langit yang kelihatan. Tempat muncul benda-benda langit siang dan malam adalah buatan tangannya. Yadar. Bentuk dua konstruk menunjukkan kedua tuan tangan kemajuan menulis dengan hati-hati. Langit Hashamain kata ini sering digunakan dalam Ibrani untuk menunjukkan ke semua bentangan di atas bumi kerana susunannya yang raksasa, keragamannya dan keteraturannya dari waktu ke waktu. Berbicara tentang fakta bahawa mereka dibuat dengan tangan, mempertimbangkan langit, seorang dengan mudah menyimpulkan bahawa ada sesuatu atau seseorang yang sangat besar dan sangat dahsyat, sangat tua dan sangat kreatif yang membuatnya. Fikiran dan dengan cepat menunjuk kepada Allah, salah satu nama Tuhan dalam Ibrani berkaitan dengan kuasa. Selain keteraturan langit yang tampar yang mungkin menyimpulkan keandaran, bahkan kesetiaan emunah. Kata Ibrani untuk kesetiaan dan keandaran. Membuatnya langit tidak banyak berbicara tentang karakter Allah, tentang itu dengan mudah mencatat keirahian dan keagungan pembuatnya. Ini sendiri adalah pesan Omer, kata maskulin singular dari arka, berkaitan dengan perkataan atau ucapan yang sangat penting. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Di sini kita perlu mengetahui tentang sifat proklamasi, iaitu ayat 2 dan 4 berbahas sifat proklamasi. Magic, kerja pada kerja hifik participation dari arka menyatakan langit. Ini tidak benar berhenti. Siang, yom, maskulin singular dan malam, lela, maskulin singular. Langit menyembarkan icawe, kata kerja pure imperfect dari arka, memberitahukan pesannya. Pesan universal, namun suara atau garis gawak, maskulin singular dengan akhiran jamak, tali ukur mereka. Mereka keluar ke seluruh bumi. Arit, feminin singular dengan artikel ucapan, milehim maskulin jamak dengan akhiran kata-kata mereka. Mereka jelas sampai ke ujung dunia, di mana travel family singular merujuk kepada dunia yang diadiami pemajmuk memikirkan pesan yang universe. Kita lihat dengan komunikasi tanpa kata. Dan perkara kedua, kata kerja memberi petunjuk tentang sifat komunikasi yang tidak verbal. Tetapi objek langsung menjelaskan karakter, sifat, pesan dari transaksi tersebut.
Pesan Omer, masculine singular dari arka dan pengetahuan the art feminine singular. Ayat 3 dan 4 memperjelaskan tiada ada kata-kata. Omer veili devali. Tidak ada ucapan dan tidak ada apa kata-kata yang dapat didengar secara nyata. Tali ukur gawa dari arka. Tali garis. Mereka membawa implikasi yang penting. Istilah ini mentamai tali yang digunakan oleh para pembangun untuk mengukur pekerjaan mereka. Sebagai metafora yang secara teratur mengiratkan pertanggungjawaban sesuatu yang dengannya seseorang akan dihakimi. Dishfar. Nifar imperfect dari arka dihakimi. Pemanjung jelas bahawa meskipun pesan langit terpadas itu sangat penting. Yang menghasilkan pertanggungjawab universe kepada pencipta. More required participle masculine singular dari arka menciptakan langit. Dengan satu citar, vukata dan sebahagian besar versi English membaiki masalah teks. Membaca suara mereka untuk gawa tali mereka. Perubahan ini tidak perlu dan menyerahkan dasar penafsiran yang penting. Kawan-kawan dan saudara-saudari, kema matahari. Tuhan telah mempasang kema, ohei masculine singular, shogar untuk matahari Shamash, masculine singular. Dengan tiba-tiba tetapi jelas dikaitkan dengan balis-balis sebelumnya, bahid preposisi dengan akhir maskulin jamak di dalamnya. Bersaing menyatakan bahawa Tuhan yang kemuliaannya dinyatakan oleh rangit syama'in. Maskulin dua telah membasang sam qua perfect persona ketiga maskulin singular dari akar. Mentempatkan kemati langit untuk matahari. Matahari akan menjadi bahasa moden. Matahari Shamesh, juga nama Dewar Matahari. Mengakui bahawa hampir semua orang di dunia Alkitab, matahari adalah dewa-dewi Samsu dan Samas. Di Mesopotamia, Samsu di Ugarit. Re di Mesir dan akhirnya Sames kepada orang Israel yang merupakan penyembah Yahweh. Metafora-metafora mengganti lelaki jantan, maskulin singular yang melangkah muda dan bertenaga dari bilik copar feminine singular bilik pengantin perkahwinan seorang pemuda, gibor maskulin singular pahlawan dalam puncak kegemilangan yang bersemangat. Yasi quar imperfect persona ketiga maskulin singular dari akar bersukacita untuk memularkan perubahan ora maskulin singular jalan laruan mentekankan kekuatan matahari dari satu hujung langit, Mishay Hashamain dari hujung langit ke hujung yang lain, or kushotam ke hujung-hujungnya. Panasnya, camar dari arka panas dapat dirasai oleh semua orang tanpa kecuali. Refleksi ideologi kuno dibina berdasarkan cahaya, or masculine singular dan hamba matahari yang melesat di mana-mana. Sehingga matahari disanjung kerana keupayaannya untuk membuat pertimbangan. Bersyaf masculine singular penghakiman dan pencerahan aura of family singular cahaya pencerahan. Jadi satu himan yang panjang kepada Samsu menyatakan hal dengan baik. Wahai Samsu, seluruh dunia rindu akan cahayamu. Jika seseorang melakukan limbah, engkau akan menghancurkan pemiliknya. Jika seseorang bertindak dengan niat jahat, akan ada akhir baginya. Engkau sendiri membuat hakim yang tidak adil mentemukan penjara, menjatuhkan hukuman kepada orang yang menerima suap dan melakukan ketidakadilan. Tetapi orang yang menolak suap dan membela remah adalah yang berkenan di mata Shamash dan dia akan mempanjangkan umurnya. Matahari menarik pengikutnya di Israel juga. Pemendaharan kata Shemesh, matahari kata benda maskulin tunggal dari akal. Dalam teks Alkitab Ibrani, Shemeshes sering dihubungi dengan pemujaan berhala. Malaysia sebenarnya mempasang peralatan matahari di Masjid Suci Jerusalem. Menyatakan bahawa dia meminta berjemaah untuk semua bintang di langit. Di mana mezbahor, mazmah-mazmah
kata benda maskulin jamak daripada arkar, baik Yahweh rumah Tuhan baik suci, konstruk genitif dari baik lumar dan nama kudus Yahweh. Dan pentinjau visioner Ivek Ezekiel baik suci Yahweh mentedarkan para tuan-tuan berudut dengan punggung mereka menghadap baik suci Yahweh. Wajah mereka menghadap matahari. Kawan-kawan dan saudara-saudari, kita lihat istilah samesh matahari kata benda maskulin tunggal, di mana kita perlu ketahui pemarjuma merucukkan matahari dari keirahian. Sebenarnya Yahweh adalah pencipta untuk matahari. Yahweh Shema yang terpengaruhi. Yahweh yang akomodatif mengungkapkan Yahweh bersorasisasi. Sinkristimens yang sangat subversif terhadap iman Musa. Oleh kerana ini dianggap sebagai baik suci Yahweh, baik Yahweh, rumah Yahweh kata benar dalam konstruk. Seorang mencurigai bahawa para tuan-tuan ini adalah Yahwis yang akomodatif, yang mengungkapkan Yahwismen bersolalisasi. Dilihat melalui mata mereka Tuhan adalah matahari. Yahwehu Hash Mesh. Frasa domina bukan satu matahari. Shemes Eckhart akan membingungkan jenis sekretisme, percampuran kata benar maskulin atau akomodasi terhadap penyembahan Samsu. Avor Samesh. Penyembah matahari frasa kata benar ini sangat subversif terhadap iman Musa. Emunah Moshe. Imam Musa kata benar dalam konsus. Beberapa baris pemajmur menzamar pemajmur kata kerja partisipur aktif. Mengenai matahari maka bukan bahan yang dipilih secara rawak untuk tujuan ilustrasi semata-mata. Sebaliknya ia mengeluarkan polemik yang kuat. Cak. Perdebatan yang kuat frasa adjektif. Tak ada salah satu dewa yang paling kuat dan paling menarik dari bangsa-bangsa. Menunjukkan dari keilahian dan mensajikan sebagai ciptaan Yahweh. Bright Yahweh, ciptaan Yahweh. Kata benar dalam konstruk yang paling baik memuji keagungan Tuhan. Dan proses ini adalah untuk mempertanyakan semua antara kebenaran image, kebenaran kata benar family dan kebenaran buatan manusia yang tidak menemukan sumbernya dalam Tuhan. Kawan-kawan dan saudara-saudari, ayat 7 sampai ke 11 percaya secara mendalam beralih dari peristilahan Tuhan melalui rangi kepada pernyataan Torahnya yang sempurna. Perubahan gaya menulisan mentandakan peralihan ini dengan jelas. Baris-baris panjang yang bervariasi, yang berbeza, berbagai, ini sudah digantikan dengan 6 bikora yang hampir selagan dari segi panjang, sintaks dan irama. Struktur yang ketat selali dan patak dengan sendirinya mencerminkan keteguhan undang-undang Yahweh berbeza dengan 5 ayat pertama yang tidak menyebut nama Yahweh. Setiap baris dalam bahagian ini mentonjolkan namanya dengan pertekanan Torah Yahweh. Kesaksian Yahweh walaupun tidak ujuk urutan tertentu dalam rangkaian baris itu kecuali baris terakhir yang bersifat umum seperti yang pertama, sifat-sifat yang menggambarkan setiap aspek Torah Yahweh memiliki kepentingan yang mendalam. Setiap satu aspek ini boleh menerangkan mana-mana bahagian Torah yang disenaraikan. Meskipun urutan penerangan ini mungkin tidak kritikal, gandungan peterangan mereka tentang sifat Torah sangat penting dan bermakna. Jadi Torah Yahweh itu menghidupkan jiwa manusia dengan sempurna. Ayat 9, ayat 7 sampai ke 11. Nama Yahweh setiap baris menekankan kuasanya. Torah Yahweh, kesaksian Yahweh. Jadi garis penulisan mendedarkan perubahan yang jelas dalam kandungan dan maknanya. Struktur yang ketat selali dan patut mencerminkan kestabilan undang-undang Yahweh. Jadi saudara-saudari, Torah peringkat bermula dengan ayat 7 dengan istilah umum paling untuk firman sejarah Yahweh. Undang-undang lebih baik Torahnya
arahan. Dalam bahasa Ibrani Torah, kata nama family yang tunggal, yang memaksud mengarah dan mengajar dasarnya. Akal. Ketetapan Edud. Ketetapan Yahweh, ayat 7, arahan yang diperolehi daripada pemeriksaan dalam bahasa Ibrani Edud. Kata nama family tunggal, dari akal yang memaksud bersaksi, yang memberi kesaksian. Perintah bikutim. Perintah Yahweh dalam bahasa Ibrani bikuting, kata nama maskulin jama dari arka yang memaksud melantik atau mengarah, memerintah. Ketetapan mishfatid dan tekrinia menamarkan aspek undang-undang yang dirayakan di dalam bahasa Ibrani mishfatid. Kata nama maskulin jama dari arka yang memaksud menghakimi, memutuskan. 5 kata nama berikut tidak sinonim, tetapi mereka bertindak. Mungkin tuntutan umum bahawa Torah Yahweh menyegarkan jiwa diperinci dalam baris berikut. Ketetapan Yahweh, eduk Yahweh, arahan diperolehi daripada pemeriksaan perintah Yahweh, bikude Yahweh, perintah Yahweh dan taktriknya. Misfete Yahweh dan ayat 9 mentamarkan aspek undang-undang yang dirayakan di sini. Walaupun takut akan Tuhan, syirat Yahweh sebagai nama untuk Torah tidak ada contoh. Yang mungkin halus diambil sebagai itu. Mungkin nama kasih sayang. Bikora ini meneroka sifat Torah Yahweh dan kesan yang ditimbulkan pada mereka yang menjalani. Undang-undang Yahweh sempurna temima, adjektif feminin tunggal, tanpa cacat dan tidak tercemar. Membimbing mereka yang menjangka dan dari pembubaran dan kehancuran. Yang sebenarnya memulihkan semangat mereka Mishafar Nafesh. Saudara-saudari, ciri-ciri Torah Yahweh, mantuannya yang boleh dipercayai, boleh diandaikan sumber pencerahan yang tegur bagi mereka yang mudah keliru. Kata Ibrani ne'imana adalah kata adjektif feminin tunggal dari arka yang maksud tegur atau boleh dipercayai. Undang-undang Yahweh, Biquide Yahweh mengajar kelurusan dalam semua perkara yang disenturkannya, menyenangkan hati. Mesyamejai left. Semua yang mencari bantuan daripada dalam jalan Tuhan. Memerintahkan kesucian bara. Yahweh memerintahkan kesucian mezvah Yahweh. Memuliakan keinginan mereka yang memeluk daurat. Perkataan bara adalah adjektif feminin tunggal, bermaksud tule atau suci. Baca ini lebih sukar kepada tule seperti dalam terjemahan ESV ala EB daripada bersinar Septuagint sebagai satu penerapan terhadap perintah Yahweh. Memberkati kehidupan Mishhipat Nafesh seperti yang telah dituntut oleh Mazmur yang pertama. Mereka sentiasa menyukarkan diri dalam daurat Yahweh. Torah Yahweh mendapati diri mereka diberkati dengan baik. Ungkapan Mishhipat Nafesh bermaksud memulihkan jiwa di mana Mishhipat adalah kata kerja bentuk Hefir kasatif dari akar kembali atau pulih. Mereka hidup dengan segar, aspirasi mereka mencerminkan kehendak Tuhan, rasa moral dan rohani mereka tidak akan gagal. Kehidupan ini terbukti sangat diingini. Seindah emas tule, menjahar umibat raf. Dan seenak madu segar, umetukin medevash. Kawan-kawan dan saudara-saudari, permohonan untuk diterima oleh Yahweh dalam ayat 12 sampai ke 14. Pada titik ini menolak pembahagian sepadan sastra yang jelas. Pilihan kelihatan jelas dari perayaan Torah Yahweh kepada permohonan berdasarkan Mazmur sehingga ke titik ini. Tetapi pesyair telah menjahit dua peringkat bersama-sama dengan meletakkan perkataan Ibrani adjektif maskulin tunggal sebagai perkataan akhir dalam tiga bikora yang merentasi peralihan ini. Emas tule yang kata perenungan tentang watak dan kehendak Yahweh kepada kesedaran akan keperluan pemazmur terbukti dekat. Sehingga ke titik ini, pensyair telah bercakap sebagai seorang perahu. Seorang ini dia memposisikan diri sebagai abid atau hamba Yahweh. Ayat 11,
yang memerlukan dan hormat, sedar dan hutannya kepada pengajaran Yahweh. Dia bersaksi tentang kekuatan amaran undang-undang Yahweh. Mereka memberi amaran jahat kepadanya dan kepada kepentingannya dalam menentukan kepadanya keadaannya, menjaga membawa akibat yang besar. Selain itu, mereka membolehkan kesedaran atau dosa-dosa yang tidak sengaja sehingga yang akan kekal tersembunyi tanpa pengacaran. Permohonan agar Yahweh membersihkan daripada kesalahan tersembunyi. Kemungkinan besar dosa tersembunyi ini harus dikaitkan dengan Taurat dan konteks sekarang. Melalui Taurat Yahweh akan membersihkannya. Pemazmur kini berdoa untuk dibatasi daripada dosa sombong dan ongdak ada pada orang-orang angkuh. Kata-kata yang utama. Bentuk jamak festival, kata nama kesalahan menunjukkan kepada. Itu syekyut. Dosa-dosa yang tidak disengajakan. Kawan-kawan, mishtarut. Bermaksud tersembunyi ataupun kata sifat jamak feminin dari akal. Di mana rujuk kepada dosa-dosa yang tidak disedari. Di mana kita lihat jadi. Bermaksud orang. Mana kata nama jamak maskulin dari akal. Orang anggur, sombong dan konteks ini boleh dirujuk kepada orang yang ada dosa-dosa yang sombong. Kita ketahui Nageni adalah kejar imperatif pure, orang pertama tunggal dan akhir orang pertama. Bermaksud bersihkanlah aku. Di mana kita lihat kasyok, maksudnya adalah tahanlah, kegangkanlah. Ini daripada kata kerja imperatif kuat, kata kedua maskulin tunggal. Kawan, kita lihat ada pesar raf. Adalah kata nama pesar, frasa kata nama pelanggaran besar. Di mana raf yang digunakan adalah maskulin tunggal yang bermaksud pelanggaran pemberontakan, manakala kata sifat maskulin tunggal bermaksud persabaya. Walaupun kata nama yang dimasukkan jadi biasa menuju kepada orang-orang yang anggur, tetapi kita bertanya-tanya tentang maksud ayat 13b dan keinginan agar orang-orang anggur itu tidak memerintah ke atasnya. Doa agar Yahweh membatasi diri daripada pembuatan anggur dan menjaganya daripada didominasi oleh dosa-dosa sedemikian. Sekurang-kurangnya kelihatan membuat lebih baik erti. Apabila ini berlaku, dia juga akan berbebas daripada pelanggaran yang besar, iaitu pemberontakan yang nyata berbanding dengan dosa-dosa yang tidak disengajakan atau tidak disengaja yang disebut sebelum ini. Jadi struktur permohonan dalam teks Ibrani, permohonan pembersih didahului dengan pengakuan ketidakmampuan manusia untuk mengenal dosa tersembunyi. Sigyo mi yavi. Siapa dapat mengketi kesilapan-kesilapan. Pemazmur menggunakan kata ganti nama orang pertama tunggal aku saya dalam bentuk akhiran pada kata kejar menunjukkan hubungan peribadi dengan Yahweh na geni choskani. Kawan-kawan dan juga saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Kita ketahui firman Tuhan dalam kesimpulan mazmur ini. Baris pentutup mazmur ini boleh menjadi pertama pernyataan realiti semasa. Perkataan dan pemikiran boleh diterima hadapanmu. Aspirasi masa depan. Perkataan dan pemikiranku akan diterima di hadapanmu. Atau keinginan doa biarlah perkataan dan pemikiranku diterima di hadapanmu. Kemungkinan yang terakhir dua ini lebih mungkin sebagai kelanjutan daripada hasil pengaruh pembatasan Yahweh yang dilihat dalam ayat 13c. Kemudian perkataan dan pemikiranku akan diterima di hadapanmu. Lebih mungkin ayat 14 adalah kelanjutan doa yang dimulakan dalam ayat 11. Dalam apa jua kes kesaksian atau doa pemazmur mengharapkan keserasian antara dirinya yang dalaman dan luaran, antara pemikiran dan tingkah laku,
Tiada lagi perkataan yang bertentangan dengan rahsia hati. Tidak lagi kerinduan hati yang tidak terlaksana dalam perbuatan. Pesyai ini meninggal kerohanian yang tinggi, kehidupan dalaman dan luaran yang selaras dan diterima oleh Yahweh. Bagaimana situasi integriti yang mentanjukkan ini akan berlaku. Pemanju membeli isyarat dan pemberian nama-nama untuk Yahweh. Batu karangku suli. Karena nama maskulin singular dengan akhiran posesi orang pertama. Dari akar su, bernama patu karan atau gunung besar. Gunung Patu melambang kekuatan dan perlindungan. Yahweh akan membelinya tembang terbijak semasa arus deras berlalu. Pentebusku Goali. Karena nama maskulin singular dengan akhirnya posesi orang pertama. Dari katar ga'a bermaksud mentebus atau menyelamatkan mengandungi konsep pembebasan dari penghambaan atau hutan. Sebagai pentebusku, Yahweh akan membebaskan dari perbudakan dosa yang dia dapat dilepaskan sendiri. Jadi kawan-kawan dan saudara-saudari, wahyu penciptaan. Hashamaing Meshpari Kebut. Langit menceritakan kemuliaan Allah. Shamaing maskulin pura langit di mana Mashpara Pel partisiple maskulin pura dari kata Safar menceritakan. Rasul Paulus bersetujui dengan tuntutan pemajmur baharu ciptaan. Dalam Mazmur 19, langit membayangkan keagungan dan ketuhanan penciptaan. Roma 1 ayat 18 dan seterusnya. Mereka melakukan dengan kejelasan yang mencukupi sehingga manusia boleh dipertanggungjawab secara sar terhadap respon terhadap perumahan kosmos ini. Ingatlah bahawa dalam surat Roma manusia berdiri dihukum sebab dosa. Kawan-kawan dan saudara-saudari yang Kristus Yesus. Wahyu firman. Daurat Tuhan. Okey, sebelum kita lihat wahyu firman, mari kita lihat di mana manusia berdiri dihukum bukan kerana pentolakan mereka terhadap Yesus Kristus, tetapi mereka kerana pentolakan dan kerosakan mereka terhadap apa yang boleh disimbolkan tentang Allah daripada kosmos. Daurat Tuhan. Torah Yahweh Demima. Itu sempurna. Torah feminine singular. Hukum pengajaran termimar adjektif feminine singular sempurna dan tidak tercerah. Namun pendedahan langit tentang kuasa kekal dan sifat ilahi. Pencipta seperti yang dikatakan oleh Paulus adalah pendedahan yang terhad. Kabur dan misu mengenai watak moral dan kecenderungan peribadi Allah ini. Langit menyaingkan tentang Allah tetapi muziknya tidak mempunyai kata-kata. Seolah-olah panduan suara sogar mengkumandangkan lagunya, dunia Allah menceritakan kemuliaannya. Baik pemajmur maupun orang Kristian lama selepas ini bergembira bahawa Allah telah memberitahu kami lebih banyak tentang dirinya. Daripada yang boleh disimpulkan daripada langit, dia telah berbicara firman-Nya, menghiukan sebagian persa untuk ditulis dan akhirnya telah berbicara tentang dirinya dalam firman yang hidup, Yesus. Jadi wahyu Kristus iu lelajur imerifi. Biarlah perkataan mulutku vehegro lipi lefanikar dan renungan hatiku berkata kepadamu. Imle fi masculine plural construct perkataan mulut hegroyo masculus singular renungan dan meditas. Di sini akhirnya kita belajar dengan jelas bahawa pencipta adalah kasih kudus sepenuhnya. Dengan adil benar sebenarnya, jujur, bijaksana dan boleh dipercayai. Daulat Yahweh mensiratkan bahawa dia sendiri mempunyai watak yang sama, kegaburan telah hilang. Firman Allah menceritakan jalannya seolah-olah bantuan suara sogar kini telah mula menyanyikan kata-kata lagu pencipta. Tadi pemazmur melangkah lebih jauh daripada pendedahan dari pencipta dalam dunia dan firman-Nya. Dia berdoa agar Yahweh terlibat dalam hidupnya, mengampuni dia, mentahan dia, membentuk supaya dia hidup, menyenangkan pencipta di dalam dan di luar. Pekerjaan Yahweh membentuk umatnya. Pengarah lagu itu telah mengambil tongkat dan mengarahkan persembahan simfoni yang ditulisnya sendiri
yang menyenangkannya sempurnanya. Marilah kita datang berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami mau memuji Tuhan sebab Tuhan sudah mempamparkan kebesaran dan kebaikan Tuhan di atas surga, di dalam bumi dan juga di langit, menunjukkan begitu persah Tuhan yang di surga. Kami ingin puji Tuhan dan kami ingin syukur Tuhan. Bantulah kami lebih taat dan lebih takut akan Allah, lebih rela mengikut Tuhan. Dalam nama Yesus Kudus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkatimu dan kita jumpa lagi. Bye.